Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, nama saya Amira dan saya hari ini dengan kawan saya Aisyah, yang mana kami akan menerangkan serba sedikit tentang teori yang telah kami kaji, iaitu the medium is the message. Yang mana medium is the message ini diasaskan oleh seorang ahli falsafah yang bernama Marshall McLuhan. Okay, sedikit latar belakang tentang beliau. Beliau merupakan seorang ahli falsafah dan juga merupakan pakar teori komunikasi yang berasal daripada Kanada. Untuk pengetahuan semua, McLuhan telah mengeluarkan satu buku yang berjudul Medium is the Message. Disebabkan kesilapan teknikal daripada typewriter, perkataan message itu telah bertukar kepada perkataan message. So, dan dia telah sedari kesilapan itu dan dia menyukainya. Disebabkan itu, beliau telah mengekalkan judul buku tersebut sebagai Medium is the Message. Secara ringkas mengenai teori ini adalah bagaimana kita menghantar dan menerima informasi itu adalah lebih penting daripada informasi itu sendiri. Say that it is impossible to understand social and cultural changes without a knowledge of working media. Maksudnya di sini adalah apabila kita tidak mengetahui cara untuk menggunakan sesuatu media sosial, kita tidak akan mengetahui apa yang berlaku di luar daripada kawasan tempat kita tinggal. Bagaimana teori ini dapat dikaitkan dengan sosial media sekarang? Seperti yang kita dapat lihat, seseorang itu akan dapat menerima satu-satu informasi dengan begitu cepat melalui penggunaan gadget pada hari ini. Ini membuatkan kurangnya komunikasi antara ahli keluarga, jiran tetangga dan juga masyarakat di sekeliling. Sebagai kesimpulan daripada teori ini, walaupun McLuhan telah mengeluarkan teori ini pada tahun 1990, teori ini masih dianggap relevan untuk digunakan pada hari ini berdasarkan apa yang telah kami kaji. Sekian sahaja daripada saya, Nurul Aisyah Syamila binti Ismail, dan juga videographer Nurul Amira Fatona Husyadi.